Check one, check two. Ujian suara. Hai, saya DJ KJ. KJ DJ. Menang selfie tapi kalah undi. Kalah undi tapi menang hati. KJ DJ. Reporting to duty. Report. Selfie. Menang selfie kalah undi. Jadi dengan ini saya ingin umumkan. Okay, bro. Macam. Wow. Wow. Power kan? Power man. Ini semua ditulis dan dibuat oleh siapa je? Roshan Jamrock. Roshan Jamrock. Shout out Roshan Jamrock man. Respect bro. Wow. Okay. Respect bro. Actually Roshan ada dengan kita pun sekarang ni. Ada? Ada. Okay. Morning bro. Good morning, KJ, AJ, AG, and Farah and Johan. Yeah. Morning. Selamat pagi, bro. Roshan, senang awak buat duit eh. Awak pakai je suara. Suara kita kenapa tak ada? Thank you, Farah. Aku baru nak cakap dengan kau. Kita dah satu team. Lagu tu memang gempak. Lagu top, lagu best. Tapi lepas ni kita kena... Thank you so much. Jangan thank you je, bro. Royalty. Jangan thank you je, bro. Royalty, bro. Sekarang kena discuss royalty. Yeah.